guess the capital city of USA. Washington, D.C. United Kingdom. London. Thailand. Bangkok. Singapore. Singapore. Saudi Arabia. Saudi Arabia. Riyadh. Russia. Moscow. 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 Okay. It's okay. New Zealand. Wellington. Greece. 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 Athens. Mexico. Mexico City. Luxembourg. Luxembourg. Austria. Vienna. Canada. Ontario. Spain. Madrid. Italy. Rome. France. Paris. The Netherlands. Amsterdam. Germany. Berlin. Finland. Helsinki. Sweden. Stockholm. Denmark. Copenhagen. Norway. Oslo. Oslo. Huh? Oslo. Belgium. Brussels. Brussels. Malaysia. Kuala Lumpur. Indonesia. Indonesia. Jakarta. China. Beijing. Japan. Tokyo. Qatar. Doha.